perkenaan perumpamaan. Perumpamaan ialah susunan kata-kata yang indah, ringkas dan kemas serta mempunyai maksud yang tersirat. Biasanya, perumpamaan dimulai dengan kata bagai, ibarat, laksana, seperti dan umpama. Ha, mari kita belajar contoh-contoh perumpamaan. Hai, perumpamaan saya ialah 1. Bagai balak terendam. Maksudnya ialah orang gemuk yang malas bergerak. 2. Bagai itik pulang petang. Maksudnya ialah orang yang berjalan lambat. 3. Bagai telur di hujung tanduk. Maksudnya ialah keadaan yang tidak selamat. Sekian, terima kasih. Perumpamaan pilihan saya ialah pertama, bagai itik pulang petang. Ertinya orang yang berjalan lambat. 2. Bagai telur di hujung tanduk. Ertinya keadaan yang tidak selamat. 3. Bagai air dengan tebing. Ertinya hidup tolong menolong. Terima kasih. Assalamualaikum. Hai, perumpamaan pilihan saya ialah yang pertama, bagai dakwat dengan kertas. Ertinya perhubungan yang sangat rapat. Yang kedua, bagai itik pulang petang. Ertinya orang yang berjalan lambat. Yang ketiga, bagai pahat dengan penukul. Ertinya orang yang hanya membuat kerja apabila disuruh. Sekian, terima kasih. Bye. Perumpamaan pilihan saya ialah bagai air tebing. Dua orang bersahabat karim dan saling tolong menolong. 2. Seperti halilintar membelah bumi. Artinya bumi yang sangat kuat. 3. Bagai pahat dengan pengukul. Artinya orang yang melakukan sesuatu apabila disuruh. Terima kasih. Perumpamaan pilihan saya ialah seperti rusa masuk kampung. Maknanya, keadaan seseorang yang tercengang-cengang apabila tiba di tempat baharu. Perumpamaan saya yang kedua ialah bagai ayam di sambah hilang. Maknanya, seseorang yang hilang atau mati dengan tiba-tiba. Perumpamaan saya yang ketiga ialah bagai dakwat di kertas. Maknanya, perhubungan yang sangat rapat. Sekian, terima kasih. Hai, perumpamaan pilihan saya ialah bagai balak terendam, orang yang malas bergerak. 2. Bagai dawat dengan kertas. Ertinya perhubungan yang sangat rapat. 3. Bagai air dengan tebing. Ertinya hidup tolong menolong. Terima kasih. Hai, perumpamaan pilihan saya ialah yang pertama, bagai ayam di bawah kukuk, ertinya mendapat keuntungan atau kesenangan tanpa perlu berusaha. Yang kedua, bagai air dengan tebing, ertinya hidup saling tolong-menolong. Yang ketiga, bagai kambing dihalau ke air, ertinya memaksa seseorang melakukan sesuatu yang tidak disukainya. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Bye. Perumpamaan pilihan saya ialah yang pertama, bagai balak terendam, orang gemuk yang malas bergerak. Yang kedua, bagai beliau dengan asahan, tidak pernah berpisah. Yang terakhir sekali, bagai air dengan tebing, hidup tolong menolong. Sekian, terima kasih. Perumpamaan pilihan saya yang pertama, bagai air dengan tebing, artinya hidup tolong menolong. Yang kedua, bagai dakwat dengan kertas, artinya perhubungan yang sangat rapat. Yang ketiga, seperti halilintar membelah bumi, artinya bumi yang sangat kuat. Terima kasih. Perumpamaan pilihan saya pada hari ini ialah yang pertama, bagai air dengan tebing, bererti hidup tolong menolong. Yang kedua, bagai ular kena falu, bermaksud keadaan jalan yang bengkang bengkung. Yang ketiga, bagai itik pulang petang, yang bererti orang yang berjalan lambat. Sekian, terima kasih.
Hai, perumpamaan pilihan saya ialah bagai badan terendam. Maksudnya, orang gemuk yang malas bergerak. Nombor dua, bagai awal dengan tebing. Maksudnya, hidup tolong-menolong. Nombor tiga, bagai telur di hujung tanduk. Maksudnya, keadaan yang tidak selamat. Terima kasih. Tanya, semoga kita dapat mempelajari sesuatu yang baru hari ini. Terima kasih, jumpa lagi.